Okey, dalam video kali ni kita nak buat method overloading. Okey, korang jangan pelik, nama dia pelik. Apa yang dimaksudkan daripada method overloading adalah korang boleh ada banyak method dengan nama yang sama, cuma apa yang membezakan dia adalah parameter. Okey, contoh yang pertama kita ada static integer tambah integer A integer B. Okey, return A tambah B. Okey, ni method yang pertama. Kemudian method yang kedua adalah tambah juga. Tapi dia akan error sebab apa? Sebab nama dia sama. Begitu juga parameter dia sama. Okey? Macam ni tak boleh. So, kalau nak nama sama juga tapi kita nak berbeza, macam mana kita nak buat sebuah perbezaan tu? Caranya adalah kat dalam parameter ni kita buat dia berbeza. Contoh, parameter yang kedua kita buat double. Okey? Dan korang boleh nampak dia punya error hilang. Tapi error dekat sini akan ada konflik sebab integer tak boleh secara langsung ditambah dengan B. Maka oleh itu, yang B, yang mana B ni adalah sebuah double, kita kena cast kepada in. Kalau korang masih ingat cast dekat video yang lepas, okay, cara dia macam mana? Kita tekan je sini. So, bila A tambah B, dia akan cast menjadi integer. So, dekat sini, kita tak akan ada lagi error. So, inilah yang dimaksudkan namanya method overloading. Sama je semuanya. Contoh kalau kita buat string, perkenalkan diri. Contoh yang pertama kita ambil string nama, yang kedua kita ambil umur. Okay. Kemudian korang nak return, nama saya adalah nama, kemudian dan umur saya adalah tambah umur. Okay. So dia akan directly return jadi string. Dan korang boleh buat banyak-banyak contoh macam ni. Tapi, seperti mana yang saya cakap tadi, kita tak boleh ada parameter yang sama jika sama nama method dia. Maka oleh itu, kita kena tukar. Contoh kita nak, umur dia kita nak double. Lepas tu kat sini, umur dia kita nak pakai float. Macam tu. So, macam ni, baru boleh. Okay? Dan kalau kita printkan dia sama je. Korang boleh panggil yang mana? Contoh yang pertama, string nama Amin. Lepas tu, umur dia kita pakai integer. Integer adalah apa? Kita directly je. Contoh 10. Okay? Ni yang integer. Integer. Kemudian yang kedua, perkenalkan diri. Nama Ashraf. Umur kita nak pakai double. Double yang mana dia ada titik macam ni. Betul? Semicolon. Kemudian yang ketiga kita nak pakai float. Float adalah contoh nama dia Aziz. So parameter kedua kita pakai float. Float macam mana? 9.0f. Kalau float dia ada f macam ni. Okay. So yang kedua double. Yang ketiga float. Alright. So kalau kita southkan, buat 3 kali. Lepas tu kita copy semua ni. Ctrl X. Sini. Alternate shift. Tekan sini, tekan sini. Supaya dia boleh buat 3 kali. Ctrl V. Okay. Kita rapikan. Kurang satu lagi ni untuk tutup dia. Okay, dah macam ni. Kemudian kita jalankan. Dan korang boleh nampak hasil dia macam ni. So, ini adalah yang dinamakan nama dia method overloading. Korang boleh ada banyak method dengan nama yang sama. Cuma apa yang membezakannya adalah argument. Okay? Okay, itu sahaja video kali ni. I'll see you guys in next video. Bye.